Seorang pemimpin UMNO mengkritik pelantikan ahli Parlimen Pasir Salak Tajuddin Abdul Rahman sebagai duta ke Indonesia dengan berkata, Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob sepatutnya memilih tokoh yang kurang kontroversial. Pemimpin itu yang tidak mahu dinamakan memberitahu FMT bahawa beliau dapat memahami keperluan Perdana Menteri untuk memilih rakan separtinya yang boleh dipercayai, namun katanya Tajuddin tidak terkenal dengan kebolehan yang luar biasa. Malah katanya kebolehan Tajuddin diragui seperti yang ditunjukkan dalam cara beliau mengendalikan insiden pelanggaran dua tren LRT tahun lepas sebagai pengerusi prasarana. Beliau berkata kelakuan tidak beradab Tajuddin di Dewan Rakyat juga menjadikan beliau tidak layak untuk jawatan diplomat. Bagaimanapun katanya, pelantikan itu tidak bermakna UMNO kembali kepada cara lamanya dalam memberi faedah dan jawatan tertinggi dalam kerajaan kepada pihak yang mempunyai rangkaian politik. Rabu lalu, Ismail mempertahankan pelantikan Tajuddin dengan berkata Putrajaya tidak boleh memuaskan hati semua orang. Beliau juga berkata Tajuddin adalah ahli politik yang berpengalaman dan pelantikannya telah diluluskan oleh Presiden Indonesia Joko Widodo.